blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White. Red. Red. Yay! Blue. Blue. Yellow. Yellow. Yay! Green. Green. Yay! Pink. Pink. Orange. Orange. Yay! Purple. Purple. Yay! Brown. Brown. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow.
yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Violet. Violet. Gray. Gray. Black. Black. White. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Orange. Purple. Brown. Black. White.
Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Yellow. Purple. Brown. Gray.